Hai, ini adalah video panduan kepada siapa yang ingin menjadi tenaga pengajar di laman web Planet Mahir. Apa yang menarik? Anda boleh upload sendiri video kursus anda di laman web ini. Okey, jom saya tunjukkan contohnya. Pertama sekali, klik log masuk untuk daftar masuk akaun. Anda boleh gunakan akaun sedia ada seperti Facebook, Google ataupun anda juga boleh create akaun baru. Daftar sebagai tenaga pengajar. Masukkan email, nama dan kata laluan anda, kemudian klik daftar masuk. Anda akan terima link pengesahan di email anda. Klik link tersebut. Tahniah! Anda sudah berjaya menjadi tenaga pengajar di Planet Mahir. Klik ikon di sebelah penjuru kanan website, pilih My Profile. Masukkan gambar dan isikan butiran peribadi. Kemudian simpan. Okey, sekarang boleh upload video kursus anda. Klik My Course dan klik tambah kursus. Masukkan nama kursus, pilih kategori utama kursus anda yang berkaitan, pilih subkursus yang berkaitan. Letakkan kursus tag yang berkenaan bagi memudahkan pelajar mencari kursus yang dicari. Kemudian, pilih harga mengikut price tier yang telah ditetapkan. Upload video preview. Video ini memudahkan pelajar mengetahui serba sedikit tentang kursus anda. Upload poster kursus anda, kemudian isi serba sedikit tentang maklumat kursus. Di bahagian chapter, masukkan nama chapter dan title modul. Kemudian, upload modul pertama anda dan isikan durasi video tersebut. Anda boleh upload seberapa banyak modul yang anda mahukan. Siap! Kini, video kursus anda sudah berada di dalam platform kami dan pelajar sudah boleh mula membeli kursus anda. Untuk melihat secara keseluruhan, klik dashboard. Di sini anda dapat melihat total commissions anda, total courses yang anda sudah upload dan total students yang telah melanggan kursus anda. Anda juga boleh melihat sendiri graf mingguan pelanggan anda. Kemudian, klik transactions untuk melihat senarai jualan dan komisen yang anda terima. Selamat mengajar! Planet Mahir, gedung ilmu online.